Oke, Assalamualaikum. Kali ini aku nak tunjukkan rempit P metal 19, 19, 10, 20, 22 macam biasa. Buka-buka market, dia melompat, kita biarkan je dulu. Kita tunggu dia buat retracement atau dia buat low. Oke, dia lompat macam ni, biarkan. Kita tengok mana low dia. Ada low, kita tahu mana cut loss dia. Dan jadi kita boleh masuk. Okey, low 4.180. Jadi cut loss 4.17. Kau orang boleh masuk 4.180. Bila kau masuk 4.180, biasanya stopping. Okey, stopping. Lepas tu, kau orang masuk, MACD pula akan cross up. Dan histo hijau. Maksudnya entry kau tu dah betul. Dan MA ni tertib macam ni, putih, merah, biru. Jadi kau hold je lah sampai petang. Kau tak payah urit. Nanti pukul 3, 3.30, 4 kita TP lah. Okay, kau tengok MA 50 makin jauh daripada MA 200. Memang dah selamat position kau. Tak payah urit. Tak payah kau nak goyang. Okey, itu hijau, jadi hijau cair, kita cabut 4.380. Jadi kita check balik position kita. Alright, kau masuk tadi 4.180, kau orang keluar 4.380. Jadi kau orang untung dah berapa tik? 40 tik. Jadi kalau satu tik kau orang 100, kau untung 4000. Kalau satu tik kau RM50, kau untung RM2,000. Dan kalau satu tik hanya mampu RM10, kau tetap untung RM400. Jadi agak faham. Assalamualaikum.